Apa lagi best daripada aglio olio? Dua aglio olio. Pakai 3-4 bahan mudah sahaja dan Eli akan tunjukkan cara Eli masakkan resepi pasta yang paling Eli suka ni tanpa hangitkan kita punya bawang putih tu. So kita mulakan dengan cara yang pertama dahulu. So sebelum kita start masak, panaskan dulu kita punya air ni untuk masukkan pasta. Lepas tu jangan lupa lah masukkan sedikit garam untuk naikkan rasa. Kita perlukan bawang putih. So untuk bawang putih yang segar, korang kena potong dia macam ni. Jangan potong dia terlalu halus. Macam contohnya kalau katalah korang nak pakai garlic presser tu kan, yang itu dia terlalu halus. Bila korang buat macam tu, nanti dia lagi cepat hangit. Macam ni okey. Jom kita masukkan kita punya pasta dulu. Dia akan pakai spaghetti. Lepas kita masukkan pasta kita tu, jom kita masakkan kita punya aglio olio. Alright, so sekarang ni kita panaskan kita punya pan. Yang penting api tu jangan kuat, api manja saja. Masukkan kita punya olive oil. Lepas tu kita terus masukkan kita punya bawang putih tu. Minyak tengah sejuk tu pun boleh, tak ada masalah. Kemudian untuk bagi dia rasa pedas sikit kan, letakkan sedikit cili flakes. Kalau tak ada cili flakes, nak pakai cili merah boleh ke Eli? Cili merah boleh, cili padi boleh, asalkan cili lah. Tak nak letak pun tak apa, dia macam nak bagi naikkan rasa, itu je. Jangan lupa juga untuk check kita punya pasta tu. Nampak tu, masak pun sekejap je. Kita nak buat al dente ataupun hampir masak. Kita tak adalah masakkan pasta tu sampai dia lembut. Kalau katalah nak tahu sama ada dah masak ke belum, macam ni. Korang picikkan sikit pasta tu, jangan risau tak panas sangat tu. Picikkan sikit. Kalau katalah dia macam tak putus, maksudnya belum masak lagi tu. Tunggu sikit lagi. Tengok minyak kita tu nampak cantik je kan. Bawang putih kita tak hangit pun. Yang tu yang penting. Boleh dah masukkan kita punya air pasta tu. Kita akan masukkan sedikit lagi air. Proses kita masukkan kita punya air pasta ni adalah deglaze ataupun kita nak emulsify. Dia jadi macam sos macam ni. Gitu. Nampak ni? Kemudian masukkan sedikit garam. So bila dia dah teradun dengan elok, tutupkan api. Cara masak slow-slow tu pun ada juga lah yang macam gelap sikit tu. Lalang tu jom kita tengok kan kita punya pasta ni. Gini, bila kita angkat je, lepas tu pasta tu senang putus macam ni. Bila tekan tapi dia tak terlalu lembik, maksudnya dah siap dah tu. Air tu jangan dibuang sebab kita nak pakai balik. Dan lepas tu kita on balik kita punya api ni. Sekarang ni bolehlah kita ready untuk masukkan pasta kita. Kalau kita masukkan pasta kita tadi tu, dia akan goreng tau. Kita tak nak kita punya aglio olio ni goreng. Kita nak aglio olio ni masuk, diserapkan sos tu. Nampak tu macam ni rupa korang punya sos tu. Dan sekarang masukkan kita punya spaghetti kita. Nak senang kacau, kita pakai tong ni. Sekarang ni dia akan kuatkan sikit je api. Sikit je, sikit. Nak membantu dia lagi senang untuk serap sos-sos tu. Sayur elok je sos tu. Nampak sos kita yang tadi tu semua dah tak ada. Dia dah serap dah. Kalau agak-agak nampak dia macam berminyak sangat, tambahkan sedikit lagi air pasta tu. Jangan lupa untuk rasa ya. Takut nanti tawa heavy pula. Sedap. Macam tu lebih cili tapi sedap. Okay, last sekali sebelum kita hidangkan, taburkan kita punya parsley ni. Barulah naik colour dia. Ini dah tutup api tau. Kita tak nak masuk di awal sebab takut nanti daun tu termasak, hilang hijau dia tu. Coklat je semua. Alah sedihnya lah rupa ni kan. Nak plate dia senang saja. Korang kena ada satu tong ni. Dan satu lagi adalah senduk macam ni. So, ambilkan kita punya pasta ni dan masukkan dekat dalam kita punya sudik ni. Kita akan pusingkan dia. Tak jadilah pula. Okay, tak apa. Kita buat pelan-pelan dulu. Satu ni. Okay. Kita pusing. Baru jadi. Lepas korang pusing tu, letaklah dekat atas pinggan tu. Gitu sajalah. Awal-awal tu memang tak jadi. Tapi lama-lama tu, dah biasa okey lah. Lepas tu, hidangkan sahaja terus. Aduh, lah nampak sedap sangat kan? Tak sabarnya nak makan. Tapi kejap. Kena buat cara yang kedua pula ni. Dah macam chef lah pula kan? Cara yang kedua pula, kita akan pakai garlic confit. Garlic confit ni adalah bawang putih yang telah dimasakkan dekat dalam minyak zaitun dan direndamkan dia dekat dalam tu. Sebelum ni Eli ada tunjukkan dekat dalam resepi garlic bread. Senang saja nak buat dia. Ambilkan minyak zaitun daripada garlic confit ni dan tuangkan saja dekat atas pan kita tu. Dan kemudian potongkan kita punya garlic confit tu. Yang ini kalau kata kita potongkan dia halus dan macam cincang-cincang sikit, tak ada masalah sebab bawang putih kita ni dah masak. Lepas tu kita masukkan ke dalam kita punya pan kita. Lembut je kita punya bawang putihnya. Aku yang suka tu pasal garlic confit ni. Senang. Dan letakkan kita punya cili kita. Ini kena beragak sikit, tadi dah pedas. Dah start naik bau, lepas tu macam ada garing sikit-sikit macam tu. Mulakan masuk air pasta kita. Alright, kita nampak dia macam pekat sikit. Tutup api kita. Sedikit lagi air untuk hentikan proses masakan tu dan juga garam kita. Okey, dah larut elok. Buka balik api kita ni. Jangan menggelegak macam ni ya. Tutup pula dah. Kecilkan sikit api tu. Ha, macam ni tak apa. Masukkan kita punya pasta kita ni. Dan gaulkan dia. Nampak tu, cepat je dia serapkan dia punya sos tu. Ha, yang tu yang kita nak. Siap dah. Ha, macam biasa rasakan sikit. Putus dah hari ni, nampak gayanya. Nampak ni, kalau katalah korang terlebih masak pasta tu, senang je dia putus macam tu. Ah, ini maksudnya bukan al dente. Ini alamak, terlebih masak. Tapi tak apalah. Sedap oh. Panas tapi sedap. Ha, jangan lupa untuk masukkan parsley korang tu. Entahlah kenapa lah tiba-tiba kamera tak nak fokus pula kat sini. Lapar sangatlah kot. Tak sabarnya nak makan. So itulah dia dua jenis aglio olio pasta kita. Ha, senang je kan. Yang mana satu yang korang suka? Cuba sikit komen. So ha, akhirnya boleh juga Ellie nak merasa ni. Kita punya official tester kita. You nak ada cheese ke? Of course. Aglio olio ni korang cuma perlu 3 bahan je. So cheese ni adalah optional. Cheese ni Ellie akan taburkan cheese parmesan. Dah cukup. Ellie takkan bagi tahu mana satu teknik, mana satu. So you rasa yang bagi tahu yang mana satu yang you suka. You suka yang ni lagi? Yang ni pakai garlic confit. Patut lah. So ok, sekarang ni Ellie pula nak cuba. Kalau Ellie lah, Ellie kalau tak ada cheese pun tak apa. Sedap. Dua-dua sedap. Yang pedas tadi tu agaknya sebab baru lepas masak kan. Lepas tu okey je. Bagi Ellie korang nak cuba mana-mana satu pun boleh, tak ada masalah. Kalau katalah korang tak ada garlic confit tu, buat saja versi ni tak ada masalah. Tapi kalau katalah korang ada garlic confit tu, buatlah cara macam ni. Dan jangan lupa juga untuk tengok resepi dua jenis garlic bread dekat dalam Basickeli. Ha, dekat dalam tu korang akan belajar macam mana nak buat garlic bread dan juga garlic confit ni. Selamat mencuba. Bye-bye. Tengok betapa senangnya kita nak makan tu. Dia macam slurp je macam tu. Ha, kita nak macam tu. Dia tak terlalu berminyak dan dia tak terlalu kering. Yang tu yang penting. Ayuh, so macam mana? Macam dia lah. Duduk sedap.